Orang tak bagi mak letak nasi lemak lagi ke? Tak apa, mak. Amut bukan ponting. Amut lambat je. Mak, jangan risau. Tak ada apa yang mak perlu minta maaf. Ini je yang Amut boleh tolong mak. Mak, lepas makan, Amut kerja petang sampai malam dekat jalan tak? Baik. So, lawak apa pula hari ini yang special? Wahai cikgu disiplin. Budak-budak perempuan gaduh pasal K-pop. Lah, boleh pula gitu. Akak tahu tak? Bergaduh yang seorang kata artis ni buat hidung. Yang seorang lagi kata artis ni tak buat hidung. Lepas tu bergaduh sampai taik rambut. Habis tu, apa Noni buat dengan orang? K-pop tu budaya kita ke? Bukan kan? Hah? Awak ingat artis yang awak berebut tu kenal awak? Sanggup bergaduh sebab awak? Baiklah. Sekarang ni awak berdua akan didenda. Dan awak akan tolong kelab seni lukis untuk siapkan mural ni. Okey? Sehari je kan? Tak, sayang. Sampai siap. Daripada awak bazirkan tenaga awak dengan bergaduh, lebih baik awak salurkan ke arah yang positif. Dan satu lagi. Awak berdua akan bekerja sebagai satu pasukan. Kalau mural tu rosak ataupun tak elok, awak akan buat semula. Jadi kat sini apa yang penting? Sama. Betul. Go fighter. Baik go. Bijak. Kau memang bijak. Lepas ni, diorang akan benci semua dengan K-pop ni. Tak pasal-pasal, kena kerja satu. Itulah, Kak. Tapi kan, mural tu tak adalah besar mana pun. Saya je saja bagi kat diorang tu. Pokoklah lepas ni jadi kawan baik. Macam kita. Bagus. Memang bagus cara kau ni. Akak setuju. Lagi satu, Kak. Kita dengan budak-budak ni kena guna reverse psikologi. Untuk tangani isu diorang. Macam saya ni, kalau boleh saya nak elakkanlah hukuman yang boleh buatkan diorang ni trauma. Sampai tak datang sekolah. Penting sekolah. Kak, saya nak pergi basuh tangan sekejap. Yalah. Pakai sudu basuh tangan. Orang lain. Awak kerja kat sini? Lama dah?
Lepas sebesar lagi. Okeylah, diorang bayar RM10 sehari. Ayah dah meninggal. Saya cuma ada mak. Tapi mak saya tu dekat sikit. Jadi kita orang tak banyak bercakap bila kat rumah. Jadi selama ni awak datang lambat ke sekolah sebab awak cuci pinggan kat sini? Macam-macam. Kerja kat sini pun ya. Hantar nasi lemak kat gerai pun ya. Apa-apa je lah. Asalkan masyuk. Maklumlah. Mahmud, kenapa sebelum ni awak tak pernah bagi tahu cikgu? Ataupun mana-mana cikgu pasal masalah awak? Tak apalah, cikgu. Saya dah biasa kena marah. Saya tak kisah. Sekarang, saya cuma nak habiskan sekolah saja. Okey, macam ni. Esok pagi, awak jumpa saya kat sekolah. Kita cuba sesuatu yang boleh membantu awak dan keluarga awak.